Hola guys, bersama saya lagi di Faris Plays Game Channel. So Faris akan teruskan gameplay bermain game Outlast 2 yang tergantung sepi ni. So Faris, let's go continue the game. Seingat Faris dah sampai ke satu, macam dia buat salib tu kan? Ha, ni kayu depan ni. So kita kena survive si Blake ni. Apa tu? Aduh, mana nak cari? Lelong-lelong jalan dia. Okay, kuat sangat ni. Mana nak cari ni? Weh, dia punya sensitif dia. Oh, wow, mak ai. Oh la la. Mana ni? Oh, dapat ada cahaya di depan. Kita berharap dia harapan dan ya. Kita kena cari bandage. Bandage untuk ni. Ikat apa macam tali-tali tu. Bagi dia heal, heal, ya. Kena heal. Weh, ke mana ni, weh? Aduh. Ya Allah. Oh, apa? Dia tak nampak aku ke? Ha? Weh. Weh. Ya, hesh, hesh, hesh. Aku ingat lagi dia punya key dia. Aduh, tangan Blake. Kenapa dengan tangan Blake? Oh, aku lupa. Yang dia kena paku. Kena paku kat tiang tu. Okay. Alright. Weh, ya Allah, Blake. Kau memang kuat, Blake. Gila kental siya dia ni. Blake, Blake. Kesian dia mau Blake. Tapi Blake kan, aku macam dah pakai spek ni kan. Sejak ni, sejak Rabun ni, aku jadi Blake. Alamak, tu musuh. Eh, musuh eh. Wah! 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 Yeah, yeah! Wah! Wah! Mana aku lalu? Mana aku lalu? Wah! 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 Ah. Use the focus. The focus. Aduh, aku tak boleh mencari game ni. So, aku dah bertobat. Aduh. Heal, heal. Tak ada dah. Tengok, aku nak cari heal. Eh. Tengok. Tap eh. Dekat tap. Wah, kosong healnya. Aku ni cari heal. Aduh, bawah tu ada manusia. Tak apalah, kita teruskan gameplay. Alright. Nampaknya entahlah. Luck kot. Faris tak ada spoiler-spoiler lah game ni. Ha, nak main lah spoiler. So kamera dah kena ambil dengan orang jahat tu. Kita kena cari kamera. So objektif sekarang ni kita kena cari Lin. Ya, yeah, Lin. Ya. Yeah. Find the part to find itu apa hal? Cari apa tu? Oh. Oh, okey okey. Dicari, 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 babe. Dicari. Tu tempat yang kita survive tu. Tempat jatuh daripada salib tu. Macam mana boleh survive lah. Oh, Blake. Blake dia power. Aduh, ni kenapa ni? Aku rasa jungle lah main game ni. Tiba-tiba lah. Rasa kejanggalan tu. Meh. Sekejap. Okay. Marilah teruskan. Tak ada message masuk tadi. Dan ke bawah ni ke? Oh my man. Alah. Saving. Ah, nice saving. Nyebing, nyebing, menyebing, nyebing. Kita kena cari jalan keluar. Oh man. Tuh, tuh, tuh. Wait, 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 wait. Dah balik, dah balik. Ambil, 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 ambil. Sial betul. Ada makhluk tu. Aduh. Kita rasa merah-merah ni. Eh, aku dah sembuh kan? Oh, merah-merah. Ish, oh, terkejut aku tangan tu. Tangan. Okay. Hey, tak guna. Kau main, main hambat kaki aku. Sini gua kaki aku. Oh, okay, okay. Nice, nice. Ada torchlight. Ambil torchlight. Okay. Okay. Okay, dia main sini. Aduh, aku main. Aduh, aku main selalu main nyorok-nyorok. Dia hide and seek. Aku kategori seek. Eh, hide, hide. Bukan seek, hide, hide. Okay, dia dah belah. Sepertinya dia dah belah. Kau jangan bagi tahu siapa-siapa eh. Ha, my man. My man. Okay, my man. Okay, tak ada orang. Itu dia. Dia cari.
Mana kau jalan ni? Okey. Alah, ada rumah. Weh, kau jangan patah balik. Aduh, aku nak pergi mana ni? My friend. Hello my friend, dia masuk rumah my friend. Oh my man. Aduh. Tuh, masuk-masuk weh, masuk. Aduh. Aku progress lambat ya. Ramai yang main dah progress, padu progress dia. Loh, loh, loh. Macam mana aku keluar sial? Macam mana aku keluar? Sial, papa. Nah, damn it. Okay. Kita bermula dari awal. Nasi ada 0000 saving. Aduh, eh kau jangan main-main. Kau jangan nak macam-macam. Okay. Oh man. Tu dia man. Dia main man. Dia main. Oh man. Dia main sini man. Shit. Oh shit! You just back up. Okay. Wait. Kunci. Okay. Nice tu. Oi, aku tahu dia akan masuk. Oi, ada bateri. Oi. Alamak, terjerat ke sini. Mana kau keluar? Okay. Oh, my man. Dia masuk, my man. Tak boleh keluar ke? Oh, terperangkap. Oh, sini ada. Jangan keluar. Alright. Nice tu. Okay. Okay, kau jangan macam-macam. Aku masuk dalam. Okay. Tunggu momentum. Okay. Lah, masuklah. Awak dah masuk. Ketuk-ketuk pintu sikit. Aduh, dia main sini pula. Alamak. Kau solo-solo apa? Sini masuk. Ha. Masuk sini. Aduh, dia ada. Aduh, macam mana ni? So, nak cerita yang benda kotornya. Okay, nak cerita balik tentang cerita ni. Faris Outlast 2 ni susah sangat nak cerita dia. Pening, dia memening kan. Tak faham cerita dia macam mana. Okay. Yolo. Fuck. Macam tu. Ada dah. Ni. Weh. Lepas bro. Lepas. Bye-bye. Adios. Aku turun. Cepat apa lagi ni? Ya Allah. Cak. Cak. What? Wah, macam mana boleh mati? Mana aku boleh mati? Okay. Sepatutnya aku kena lari ke? Ha? Juga. Sepertinya aku kena lari. Aku kena tikam. Oh shit. Oh, depan tu ada orang. Yeah. Oh yeah. Oh shit. Tu dia. Macam mana aku lepas ni? Orangnya ada depan tu. Oh my man, we are a problem situation. Oh my man, mana aku jalan keluar? Depan ni ke? Aku risau sekali yang besar. Aduh, bukan. Aduh, bukan. Oh, kena naik. Sepertinya kena naik. Okay. Yolah, adios. Kita kena naik. Ada orang jaga situ. Aduh. Okay. Cik jantas ni betul ke? Naik. Jangan tengok belakang. Tengok kejap. Macam mana tengok belakang? Oh, shit. Bukan tengok situ. Tengok belakang. Bukan tengok badan. Okay. Nice. Okay, lepas. Aduh. Satu-satu. Susah lah game ni. Memeningkan kepala.
Kepala gua pening. Baik kau. Wei. Pal. Alamak, ada orang. Wei, dia menyuluh-nyuluh. Jangan suluh dan mai. Jangan gerak. Do you need to make water, Nick? Aduh, tak luka. Dah luka, Blake ni luka? Kan? Okay. Alamak, dia suluh. Kau jangan macam-macam suluh sini. Kau nampak aku ke? Tahan. Alamak, dia suluh sini, wei. Alright. Oh, dia ni bahaya ni depan ni. Cukup mengerikan bahaya dia. Okay. Sepertinya kita kena menghadap sana. Dengan sepatah sekilat. Ya, yeah, I know. Sepatah sekilat. Tutup dulu. Okay. Tutup. Double. Ha. Tutup. Bagi kunci dulu. Ya. Yeah. Hei. Serem. Hei, tempat big boss ni yang main-main. Ambil. Lah. Tak boleh ambil. Penuh. Hebat. Mana kamera? Nak cari kamera ni. Dalam ni ke? Oh, betul. Ambil. Yeay, dapat kamera. Hello. Wow, berubah lagi tempat ni. Aduh, dia berhalusinasi lagi. Apa kau mencarut ni, Blake? Apa ni? Teka-teki. Don't let me go. Oh, don't let me go. Okay. Dia tutup kata key. Kena cari itu ke? Aduh, takkan nak cari benda. Dia glitch. Okay. Mana nak pergi ni, be? Aduh. So, game ni kena cari Jessica! Jessica! Siapa depan tu? Jessica! Aduh. Siapa melintas tu? Aduh, jump scare. Tu mesti jump scare. Aduh, jump scare. Kau main-main dengan jump scare. Aduh, seram. Hello? Dari sini kan? Okay. Manusia tu, makhluk tu dia pergi sana. Aku akan pergi sini. Hello? Buka. Aduh, kena pergi sana ke? Tu tempat monster tadi lalu. Jessica? Aduh, kau main-main dengan monster ke, Jessica? Hello? Okay. Ada surat lagi. Mari kita pecahkan teka-teki ni. Apa ni? Safety the child children. Safety the child children. Apa benda ni? Safe. Aku tak tahulah. Tu untuk apa? Aduh. Ada monster ni kat sini. Hello? Tadi ada putih-putih depan ni. Kan? Hello? My man? Jalan depan ni ke? Ke sini. Is that a phone? Yeah. Of course, the phone. Hello, my man. Kat mana? Ni phone ni. Fuh, apa, sial. Mana punya phone-nya? Apa benda? Wih, jangan tengok! Fuh, aku dah dalam mana? Aduh, aku rasa tu makhluk tadilah. Aku nak tengok belakang apa benda tadi. Aku tak sempat tengok belakang. Aduh, nak tengok belakang macam mana? Aku dah lupa lah. Aduh. Oh, alternate. Okay. Aduh. Aku yang pasti kan ada benda tu mengejar. Dia bunyi tak ada. Tapi benda tu dia macam, benda macam, aduh. Dia menjajalah macam, aduh. Macam nak pergi sebelum ni. Aduh. Seram, babe. Monster tu. Ni ada apa ni yang depan ni? Babe, ya? Pergi depan dulu. Hello? Okay. Tandas. Ada telefon tadi.
Eh, kat sini. Sana. Waduh. Aduh, Jessica. Telefon, telefon. Bunyi telefon. Aduh. Aduh. Hello. Angkat. Internet. Blade ni kuat sangatlah. Kita dah lah ada dua masalah. Satu cari Jessica, lagi satu cari Lin. Masa tu nak cari ni. I want you to find a place to hide. Some place safe where you can remember the taste of her. Ni siapa lagi cakap dia? Macam mana kau boleh sambung dalam? Lidah. Lidah siapa tu? Weh. Lidah siapa tu? Okey. Hai. Okey. Aku jadi speechless. Tu lidah siapa? Jangan tak ada to apa. Okey. Yang tak ada baterinya. Ada makhluk tu. Ada makhluk. Dia kejar. Jessica, kau pergi mana Jessica? Kenapa pintu dia tak ada? Kenapa pintu dia tak ada? Mak, makhluk apa tu cu? Aku seram pun. Seram pun. Aduh, Kim ni kan. Aduh, Jessica, pintu tak ada kat situ, Jessica. Kau suruh aku lari macam mana aku nak lari? Aduh, Jessica. Jessica, kau ni macam-macam. Aku lari, aku tak kuda. Aduh, banglo tu seram sial. Dia dari tanda tu. Nak tengok. Okay, kita lari. Jessica, dia tak ada pintu. Pintunya tak ada. Aku kena nyorok ni ke? Okey, aku nyorok. Okey. Wah, berubah. Aduh, hai, sekolah tu seram sih, seram. Aduh, aku tak boleh nak bayang seram dia. Aduh. Kali aku main game ni kan, aduh. Sejuk kaki, babe. Mari kita keluar. Tempat apa lagi ni? Aduh. Hello. Woi. Aduh, dah main kerja-kerja. Aduh, aku penat dulu jari game ni. Aduh. So guys, sampai sini saja Farid Play Skip Channel. So Farid akan berhenti dulu sini. Dan ya, Outlast sampai di sini saja untuk penonton kali ni. Episod seterusnya Farid akan main game Outlast 2, sambungan lagi untuk chapter ni yang di balik pemanah tu. Aku rasa si orang monster tu yang naik berdua-dua tu, and monster yang besar tu, bapak soal monster depan atas tu kecil-kecil duduk. Dia lah yang beri arahan dekat monster tu. So sampai sini saja Faris Play Skate Channel. Aduh, tak larat nak main game ni. Tak suka game kejar-kejar ni. Tapi dia buat macam mana? Dia macam nak tahu juga apa jadi dekat Bleak. Sebenarnya ramai je yang main, tapi Faris nak main secara personal. Main sendiri. Main game ni. Boleh je tengok YouTube. Tapi game, kalau kita main lagi puas lah. Okay, sampai sini saja Faris Play Skate. Maaf dengar panjang sangat komen ni. Bye-bye. Brah.